Mudah-mudahan Allah membukakan kepada kita pintu-pintu keberkatan dari langit dan bumi. Asbab usaha kita untuk menjadi orang yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panas sungguh pada hari ini tuan-tuan. Dan begitulah kehidupan kita di atas dunia ni kan. Sentiasa dilanda dengan ujian. Panas ujian. Hujan sangat pun dah jadi ujian. Dan sekarang kita dilanda dengan wabak COVID-19 pun merupakan ujian yang cukup hebat bagi kebanyakan orang. Tuan-tuan sidang penonton yang dirahmati Allah. Apakah tidak ada jalan keluar bagi mereka yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala supaya hidupnya merasa tenang, merasa mendapat nikmat di sebalik ujian itu. Bahkan kalau boleh mendapat rezeki yang tidak diduga-duga. Tuan-tuan, di dalam Al-Quran Allah menyebut suratul A'raf ayat 96. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa'akhadnahum bima kanu yaksibun. Dan kalaulah penduduk sesebuah negara, negeri, daerah, kampung, hatta unit yang paling kecil keluarga kita merupakan mereka yang amanu wattaqau, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka apa janji Allah kepada mereka yang beriman dan bertakwa itu? La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Maka kata Allah, kami akan membukakan bagi mereka pintu-pintu keberkatan dari langit dan bumi. Sidang penonton yang dirahmati Allah, inilah tuan-tuan yang saya nyatakan di awal tadi. La fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Allah akan membukakan pintu-pintu keberkatan dari langit dan bumi kepada kita. Kepada siapa? Amanu wattaqau. Orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Tuan-tuan sidang penonton yang rahmati Allah, apakah kaitannya dengan Kementerian Kesihatan ini? Ya, dalam tajuk yang sedang kita kupas mengenai bulan Ramadan sebagai bulan yang terbaik untuk kita menjadi starter untuk meninggalkan habit merokok. Maka inilah masanya untuk kita membuktikan kita memang orang yang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam fatwa yang dikeluarkan oleh Muzakarah Fatwa Kebangsaan dan diikuti oleh pelbagai fatwa-fatwa yang dikeluarkan oleh Jawatankuasa Fatwa Negeri-Negeri di Selangor dan sebagainya, majoriti fatwa menyatakan merokok adalah suatu perkara yang haram. Apa makna merokok itu perbuatan yang haram? Berarti orang yang merokok itu menempah dosa, tuan-tuan. Kerana haram konotasinya ialah melakukannya berdosa, meninggalkannya berpahala. Maka orang yang merokok, minta maaf cakap tuan-tuan, dia telah mengundang satu daripada pintu yang menghalangi. Ada pintu, ada penutupnya, ya. Tak ada jalan keluarnya, ada penutupnya yang menghalangi dia daripada meraih keberkatan dari langit dan bumi. Sebab itu kita kena mengusahakan diri kita untuk menjadi orang yang meninggalkan habit merokok ini. Ustaz, susah Ustaz nak tinggal merokok. Ada orang kata kopi itu. Tuan-tuan, pengalaman tuan-tuan. Saya mempunyai seorang ayah. Ayah saya, abah saya panggil, ya. Umur dah dekat 70 tuan-tuan. Dan abah saya merupakan perokok tegar daripada usia muda hinggalah anak sudah 6. Merokok ini menjadi satu habit yang sangat sulit untuk ditinggalkan. Tetapi pada suatu hari abah saya boleh ambil rokok dan baling keluar tingkap. Dan bermula dari saat itu abah saya berhenti merokok. Tuan-tuan, apakah maksudnya itu? Tidak ada kata mustahil. Yang ada ialah sejauh mana orang itu bertekad, berazam dan berusaha untuk meninggalkan habit merokok berkenaan. Adakah kita hari ini yang menonton video pendek ini merasa sudah tercabar untuk meninggalkan perbuatan merokok? Kalau belum tercabar, cabar diri tuan-tuan sekarang juga. Saya cabar diri tuan-tuan. Saya cabar diri tuan-tuan untuk meninggalkan budaya merokok. Jika tuan-tuan berjaya,
Saya mengucapkan syabas dan tahniah, dan mudah-mudahan Allah membukakan kepada kita pintu-pintu keberkatan dari langit dan bumi. Asbab usaha kita untuk menjadi orang yang benar-benar beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekian dahulu perkongsian kita pada kali ini. Yang baik itu daripada Allah, yang kurang itu atas kelemahan saya sendiri. Mohon ampun dan maaf. Wallahu taala alam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.